Assalamualaikum semua. Hari ni Mami nak share cara-cara nak masak sambal tumis ikan bilis resepi Granny Katsha. Ni bahan-bahan dia nah. Kita ada lebih kurang 10 sudu besar cili blend, 1 biji bawang Holland, 1 biji bawang merah besar, 3 ulas bawang putih dan sedikit belacan. Ikan bilis yang telah digoreng, garam, ayak, minyak, 1 sudu besar oyster sauce, 1 sudu kecil secukup rasa Maggi, 1 sudu kecil gula. Ni Mami tambah sebab masakan Granny tak ada gula. 1 sudu kecil butter, ni pun Mami tambah. Dan 3 sudu besar santan, ni pun Mami tambah. 1 biji bawang Holland dihiris dan 1 keping asam keping. Okey, ni bahan kita nak kena blend dah. Kita blend kasar saja. Maksudnya blend tanpa ayak. Okey, kita blend bahan-bahan yang di blend tanpa ayak. Kiranya kita blend kering saja. Panaskan minyak yang kita goreng ikan bilis tadi. Lepas tu masukkan bahan yang kita blend tadi. Tumis sampai dia sedikit garing lah. Jangan risau tau kalau nampak minyak dia banyak, sebab kalau kita nak buat sambal, kita perlukan minyak yang banyak. Tapi bila sambal tu dah masak nanti, hampa bolehlah buang minyak yang terapung tu. Okey? Bila bawang dah naik bau dan nampak garing, masukkan cili blend ke dalam bawang tadi. Tumis sampai dia pecah minyak tau. Masukkan ayak daripada blender yang kita blend bahan-bahan tadi. Blend bawang tadi lah. Rasa ni hampa bolehlah tutup tudung supaya dia tak terpercik keluar. Masukkan 1 keping asam keping. Lepas tu kacau rata lah. Kalau hampa nampak cili ni semakin kering, hampa kena keep tambah ayam tau. Sebab kita nak cili ni pecah minyak. Dia tak pecah minyak lagi ni. Kalau nampak cili tu semakin kering, masukkan sedikit ayam lah. Kena masak sambal ni sampai dia pecah minyak. Lama sikit pun tak apa, tapi sedap. Okey. Sambal kita pun dah pecah minyak. Nampak tak minyak dia naik? Kita masukkan 1 sudu besar oyster sauce. Tubuh sampai habis lah. Lepas tu kacau, bagi rata. Masukkan 1 sudu kecil secukup rasa Maggi. Kacau, rasakan dengan garam dan juga gula. Kalau hampa suka manis, hampa letaklah gula lebih nah. Mami letak 1 sudu kecil je. Masukkan santan. Kacang. Kacau bagi sebati. Dan juga butter. Last kali, masukkan ikan bilis yang telah digoreng. Dan juga bawang Holland yang telah dipotong. Separuh gula. Kalau nampak sambal terlalu kering, boleh masukkan sedikit ayak masa ni. Lepas tu
kacau rata. Masa ni hampa dah boleh adjust apa yang kurang. Kalau kurang masin, tambah garam. Kalau kurang manis, tambah gula. Okey, dah siap. Inilah dia. Sambal tumis ikan bilis resepi Granny Kak Syah. Selamat mencuba hampa. Jangan lupa subscribe dan like video ni. Assalamualaikum.